seatbelt. Okay. Captain, Captain, where you come from, Captain? Yes. You want to take off to the kampung ticket? Oh, in the bottom sound of my We just take 15 minutes from here. No, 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 bullshit. Okay. Jangan ketawa. Oh, no, man. I smile. Okay, Kwasi. Gostan dulu. Gostan dulu. Amanagi gubuk ya, Ustaz. Lah. Lah. Ah, hujan. Gostan dulu. Biasa bawa di belah kuda, ya. Ewa. Di tangan. Rumah ada pun. Dia pun rentang ni ada kat rumah tu. Rentang. Apa video kau mana? Banyak dulu. Banyak lagi. Jalan raya besar. Okay, ready? Ready. Time tadi lah ni, ready ni. Apa tak nak tengok engine ni? Lah. Oh, lah sikit. Oh, yo. Nampak penjawang kan? Man of the contest today. Okay.